Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa terdapat 6 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini. Kluster baru ini melibatkan sebuah penjara di daerah Sandakan Negeri Sabah, iaitu kluster penjara Sandakan. Kluster indeks bagi kluster ini, iaitu kes ke-29,176, telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan banduan pada 27 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 38 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 4 November 2020 jam 12:30 hari, sejumlah 293 individu telah disaring, di mana 39 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 34 kes baru yang dilaporkan pada hari ini, dan 254 individu masih menunggu keputusan. Kluster kedua ialah kluster dialisis. Kluster baru ini melibatkan daerah Sandakan dan Lahad Datu di negeri Sabah. Kes-kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-25,306, kes ke-25,316 dan kes ke-26,223 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan petugas kesihatan pada 23 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 16 lagi kes positif COVID-19. Kesemua kes dimasukkan ke Hospital Lahad Datu. Sehingga 4 November 2020, sejumlah 49 individu telah disaring, di mana 19 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 14 kes baru pada hari ini dan 30 individu dikesan negatif. Kluster ketiga ialah kluster sepanggar, iaitu kluster baru ini melibatkan daerah Kota Kinabalu di negeri Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-25,339 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 20 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah Institut Kemahiran MARA Sepanggar Sabah. Saringan kontak rapat telah mengesan 7 kes lagi positif COVID-19. Sehingga 4 November 2020, sejumlah 95 individu telah pun disaring, di mana 8 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 6 kes baru pada hari ini. 86 individu dikesan negatif dan 1 individu masih menunggu keputusan. Kluster keempat ialah kluster Aero. Kluster baru ini melibatkan daerah Petaling di negeri Selangor. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-35,186 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan kontak rapat pada 3 November 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat yang seterusnya telah mengesan sebanyak 10 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 4 November 2020, sejumlah 95 individu telah disaring, di mana 11 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 2 kes baru yang dilaporkan hari ini dan 84 individu dikesan negatif. Kluster kelima ialah kluster Lengkok. Kluster baru ini melibatkan daerah Sepang di negeri Selangor dan daerah Seremban, Port Dickson serta Rembau di negeri Sembilan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-29,916 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 28 Oktober 2020 dan dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 23 lagi kes positif COVID-19. Kes-kes tersebut dimasukkan ke Hospital Tuanku Jaafar, Hospital Rembau dan Hospital Tamping. Sehingga 4 November 2020, sejumlah 86 individu telah disaring, di mana 24 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 16 kes baru yang dilaporkan pada hari ini dan 62 individu dikesan negatif. Kluster terakhir ialah kluster Gading. Kluster baru ini melibatkan wilayah Persekutuan Putrajaya dan daerah Seremban di negeri Sembilan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-30,090 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan kontak rapat pada 29 Oktober 2020. Saringan kontak rapat yang seterusnya telah mengesan sebanyak 6 kes lagi positif. Kesemua kes dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Sehingga 4 November 2020, sejumlah 32 individu telah disaring, di mana 7 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 3 kes yang dilaporkan pada hari ini. 8 individu dikesan negatif dan 17 individu masih menunggu keputusan.